Assalamualaikum. Ha ni. Motor buka hari tu hok. Tak pakai peta tu yang penuh abuk besi tu. Ha, siap dah ni. Siap pasal ke benda ni. Nak test dah start dah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Sama sekali. Start sama sekali je. Sama sekali sahaja. Buat apa pening-pening kepala. My spec standard sudah. Ya, mampu tak ada. Okey. Hanya setakat kita dulu.